Kenapa? Ada ke maklumat-maklumat penting ke tu? Yelah. Aku keluar kat tadi kad kot. Bagi tu. Apa dia? Ini tiket manual. Kenapa? Tak tahu mana. Kau ni masa banyak sangat mencarut ni. Kerja dengan orang putih kena kot mencarut sikit. Wow. Carut pun sudah semua kan. Patutlah sekarang gaya pun macam putih. Wow. Style gitu. Dulu kerja kat kampung-kampung pun berstyle campur kampung. Sekarang bila dah kerja dengan orang putih, style pun macam putih. A few moments later. Why did you learn how to drive? Mario Kart. This more. It is going to this more. Going to this more. Drive club. Apa lagi? Itu je lah. GTA. GTA better. Learn to drive. How to shift. I think tak, diorang mana US tak pakai shift sangat. Dia tak pakai manual sangat. Tadi tu London, babe. Arif, mau kita tak lagi nombor orang kan? Sebab tu aku minta besar. So kalau aku minta kecil, dia belum habis movie, dia dah habis lah. Because you have two different worlds. Surface. That was awesome. Made it. I think he's a good friend. I'm building a motor. Hopefully dia balik dengan selamat. Baik!